Izinkan saya membaca dua buah puisi pendek daripada karya yang pertama adalah penulis muda ini yang lahir pada waktu saya dalam tahun 2 di universiti, iaitu saudara nama dia pun tak nampak kan? Saiful Lizan Yahya. Judul puisinya ialah Suara Gagak di Luar Sana. Ada suara gagak di luar sana memanggil siapa? Kekasih yang tak pulang atau kawan yang hilang kerana ditembak pemburu upahan. Dan puisi kedua yang akan saya bacakan adalah puisi Durina Hassan, Datuk Durina. Saya terpanggil untuk membaca sajak ini pendek tapi banyak maknanya. Judulnya ialah Sejarah dan Sajak. Menyingkap peta dan riwayat, tamadun demi tamadun terbina, perang demi perang berulang. Yang menang menjadi pemerintah, yang kalah menjadi pendesak. Yang menang akan menulis sejarah, yang kalah akan menulis saja. Itulah Durina Hassan. Dan saya dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, melancarkan 3 buah buku terbitan IPBN dengan kerjasama pena, iaitu Racik Kalbu, kumpulan puisi Sultan Omar RS, Aku Gagak oleh saudara Saiful Lizan Yahya, dan kumpulan puisi Cerita Dalam Cerita oleh Durina Hassan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dr. Durina jangan turun dulu, terus dipentas. Yang kedua dipersilakan saudara Saiful Lizan Yahya untuk tampil ke pentas. Ya, itu dia penulis dari generasi muda. Dan yang ketiga, persilakan saudara Rahimidin Zahari mewakili saudara Sutung Omar RS. Ini juga salah seorang daripada anak didik kepada Sutung Omar RS, saudara SM Zakir. Senyum. Sebuah lagi sajak saya akan baca, iaitu bertajuk Manusia. Pagi itu, seekor gagak yang baru tumbuh bulunya telah diajar terbang oleh ayahnya. Dalam perjalanan pertama itu, si anak gagak telah bertanya kepada bapaknya tentang suatu makhluk yang berkaki 2. Seperti mereka, gagak tetapi tidak terbang, tetapi berjalan. Ada yang terburu-buru, ada yang tertunduk seperti mencari sesuatu yang hilang. Ada yang gelisah seperti tertinggal sesuatu. Ada yang merungut seperti tidak puas akan sesuatu. Dan ada yang diri sahaja seperti menunggu sesuatu. Dan si bapa pun memberitahu, oh, itu binatang yang dipanggil manusia, yang sentiasa mencari sesuatu tetapi hanya sedikit yang menemuinya. Seterusnya, sajak ketiga bertajuk Kama. Anak kau yang selalu bertanya tentang Kama, kerana kau yang selalu ingin tahu tentang manusia yang mempunyai Kama sedang kita tidak ada. Anak, ingin aku beritahu kau bahawa kita tidak memerlukan Kama, kerana Kama hanya untuk manusia menyimpan rahsia, kerana di situ mereka mencipta pahala dan dosa. Tetapi aku tidak tahu bagaimana untuk memberitahu kau, anakku. Sekian, terima kasih. Adik-adik atau anak-anak semua dengar yang bagaimana susahnya dulu nak jadi penulis. Tahun 60-an, aku mencuri-curi ke kedai simpang, membeli buku tulis dan pena sebatang.
untuk melakar bunga-bunga puisi yang baru belajar berkembang. Zaman tanpa komputer, mesin taip pun tak terpandang di tengah bendang, tak terbayang oleh ayah yang sibuk membanting harapan dan menuai kehampaan. Sehari-harian membulatkan aksara agar terbaca oleh tuan pengarang. Ibu dan nenek mula melepas rungutan, mengapa aku tidak menjahit dan menyulam seperti anak-anak gadis kebanggaan. Tahun 80-an karya sudah tersiar, nama dan gambar tercetak di akhbar. Aku sudah mampu memiliki mesin taip kecil Olivetti, menaip dengan cermat, menaip semula setiap menukar kalimat. Kebas bahu dan tangan terasa putus urat-urat sebelum sampai ke akhir muka surat. Menjelang tahun 2000, alangkah bahagia komputer sudah tiba. Melintas milenium, menerawang di sesawang, ribuan puisi lahir setiap hari, keluaran tak terkawal, bentuk tak kukenal. Aku jadi tidak ketentuan hala dengan ledakan novel-novel popular. Di simpang siur kota sebar yang riuh, aku merasa kecil dan jauh. Sepanjang jalan ke Pulau Pinang. Satu baris korang. Sepanjang jalan ke Pulau Pinang, laut mengimbau sayur, angin berhembus ke tiap ruang rasa, berhibah awan pilu. Sepanjang jalan ke Pulau Pinang, ombak memberi lagu. Tak berapa ingat tapi aku antara insan beribu, air mataku antara laut lepas, laguku hilang di angin menderu, pecah di pantai terhempas. Jom. Tetapi sekarang saya melihat Pulau Pinang dalam perspektif yang lain. Sepanjang jalan ke Pulau Pinang, jika ku ingat, jika ku kenang, air mata jatuh berlinang. Saya nyanyikan dalam bentuk, saya baca dalam bentuk syair. Ke padang kota, ke batu peringgi, rasa hati tak mau pulang. Rumahku sempit di tingkat tinggi, kampung dahulu sudah hilang. Di sana sini menjulang menara, di situ tempat para pedagang. Sayu melihat pulau mutiara, mutiara terkalung di leher orang. Satu saja, bunga di kolam. Kita sepatutnya belajar dari bunga-bunga di kolam yang tidak pernah tenggelam. Kita sepatutnya belajar dari kembang teratai yang berlumpur di tangkai, namun tetap terjulang dalam warna cemerlang.
Kita sepatutnya belajar dari kuntum seroja yang tumbuh di kasar selut dengan kelopak putih lembut. Arus tak selalu tenteram, sungai tak selalu jernih. Mari kita belajar dari bunga-bunga di kolam untuk mengapung dan bersih. Akhirnya saya nak baca juga sajak yang dibaca oleh Tok Johan tadi. Sejarah dan sajak. Menyingkap peta dan riwayat. Tamadun demi tamadun terbina. Perang demi perang berulang. Yang menang menjadi pemerintah, yang kalah menjadi pendesak. Yang menang akan menulis sejarah, yang kalah akan menulis saja. Saya wakil daripada pelajar UPM akan mendeklamasikan dua buah sajak yang berjudul Di Negeri Kalbu, hasil penulisan Sultan Omar RS. Untuk sajak yang pertama yang berjudul Pantai Cahaya Bulan. Kembali ke dadamu masa kini, seperti mencari wajah lama yang hilang antara butir-butir pasir dan buih ombak. Masa lalu pun bermunculan, masing-masing ingin mengisi ruang kalbu. Angin tengah hari ini tidak berhembus biasa. Seperti masa-masa lalu, wajah-wajah muda dan tua tak lagi dikenal. Kerusi tempat janji itu termeterai, entah kemana dibawa ombak waktu. Dari jauh terdengar suara bacaan Al-Fatihah. Tempat makan baru bertaburan dibangun, kanak-kanak tak lagi bermain layang-layang atau berlarian mengejar angin. Di langit terbuka, awan berwajah bumi, pohonan menghijau, teluk dan pantai terbentang memanjang. Di dalam kalbu, ingatan pun kembali lagi kepada Nur Signa Fitratul Ain yang manis manja bulan purnama dan bayangan pohon kelapa. Di bawah bayang kelapa yang bertindih dengan ruh yang semakin tua dan usang itulah suara Nur Signa Fitratul Ain mengalun dari perbukitan masuk ke dalam gemuruh ombak membadai rasa purba. Namun pelabuhan belum lagi siap dibina, kapal-kapal menanti untuk berlabuh juga berangkat. Muncul lagi satu persoalan, di sinikah nanti aku harus bersemadi? Untuk sajak yang kedua yang berjudul Di Pantai Bisikan Bayu. Keluh lama lezat di sini oleh lembutnya pupukan bersih bayu. Kanak-kanak berlari riang seperti dia tidak ada apa-apa yang terjadi. Dari dunia waktu yang jauh terdengar seruling sayu, sayu.